よっしゃー、皆さんおはようございます。アッサラムアレイクムワラハマトゥラヒワバラカトゥ。お元気ですか皆さん。そう、hari ini先生live seperti biasa setiap hari Isnin jam 9 malam. Okay, so hari ini merupakan live yang pertama untuk tahun 2018. Sebelum itu, masih belum terlambat untuk Sensei ucapkan selamat tahun baru kepada semua semua orang, kepada semua pelajar Cakap Jepun, kepada semua yang selalu follow Sensei dekat Cakap Jepun. So, minasan, akimashite omedetou gozaimasu. Kotoshi mo yoroshiku onegaishimasu. Okay, so, chotto matte. Okay. So, okay, sebelum tu, sebelum sesi start pada hari ini, boleh tak komen dekat bawah? Sesi nak tahu berapa orang yang live bersama Sensei pada malam ni. And then, adakah video, suara Sensei, apa semua, audio, gambar semua okey ke tak? Cuba komen dekat bawah sebelum kita start, supaya supaya jelaslah kalau ada video masalah ke Sensei boleh betulkan sebelum kita start hari ni. Okay? So, minasan, komen shite kudasai! Hai, okay! So, hari ini kita akan Sensei akan menceritakan. Okey, so topik tajuk pada malam ini adalah 7 penyakit. Penyakit dalam bahasa Jepun. Macam mana kita nak cakap penyakit dalam bahasa Jepun? Okey, sebab kenapa Sensei pilih topik ini? Kenapa minggu lepas sepatutnya Sensei live tapi tiba-tiba petang tu Sensei tak sihat yang menyebabkan tak boleh nak live. So Sensei pun tak live lah sebab sebelum tu tengah hari Sensei tanya soalan. Okay, Sensei tanya soalan sama ada apa yang tanya soalan apa yang korang nak tanya, so Sensei boleh jawab dalam live nanti. Okay, so macam mana live video dengan audio kita sebelum Sensei start pada malam ni. So topik ni dipilih kerana Sensei demam minggu lepas. So Sensei rasa sekarang ni Malaysia sangat sejuk dan Sensei rasa ramai orang sekarang kita katakan musim orang demam, musim hujan sebenarnya, musim orang demam. So mungkin benda ini sangat-sangat berguna kepada kawan-kawan, kepada kita semua pada malam ni. Okay, so minasan, sebelum kita start pada malam ni, jangan lupa untuk klik like, klik share, supaya lagi ramai orang dapat manfaat live bersama Cakap Jepun bersama Sensei pada malam ni. Okay, so siapa yang ada live bersama Sensei pada malam ni, cuba komen dekat bawah sikit. Komen Sensei, video okay, audio okay, tak ada masalah, boleh teruskan apa semua. Okay, okay, so Faris, okay, gelaran bagi keluarga. Terus Pak Wan Hazi, gelaran bagi keluarga. Konnichiwa, Assalamualaikum, Haji Siti Hajar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Lina Zulkifli, okay je, selalu terlepas. Alhamdulillah, malam ni dapat tengok live. Hai, arigatou gozaimasu. Okay, malam ni merupakan live yang pertama untuk 2018. Tapi kalau ikut overall, merupakan live yang ke-34. Sensei still ada sesama lagi hari ni. So mungkin suara sengau sikit. Kalau sengau tu sengau lah. Kalau tak sengau tu okey lah. Okay? So seperti biasa, Sensei nak respon daripada anda semua. Jangan lupa untuk komen, untuk like. Okay? Sebelum kita start untuk malam ni, sebelum tu Sensei semalam. Semalam Sensei ada message dekat orang dekat Messenger, betul tak? Sensei ada message dekat Facebook. Sensei tanya apa soalan yang korang nak tanya dekat Sensei supaya Sensei boleh jawab. Sebab asyik apa? Kejap eh. Asyik Sensei je yang bagi tu kan. So Sensei tanyalah soalan dekat korang, so korang boleh tanya apa-apa soalan and Sensei akan jawab masa live. Okey, cuba mati. Mana soalan ni? Soalan dekat mana sekarang ni? Kejap eh, Sensei cari soalan. Sensei ada save soalan tu supaya dapat menjawab. Menjawab pula. Okey, beritahu kat korang. Sekejap live. Untuk file dekat live hari ni. Live Facebook. Okey. So, jangan lupa untuk klik like, klik share. Tag kawan-kawan korang supaya dapat join live bersama Sensei. Okey. Hari ini Sensei ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 soalan. Sebelum kita start, Sensei ada 6 soalan pada malam ni. Sebelum kita masuk tajuk pada malam ni. Yes. Terima kasih kepada 33 orang yang tengok live bersama Sensei pada malam ni. Yang baru join, first time join tengok live pada malam ni, Sensei ucapkan arigatou gozaimashita. Yang dah lama join, and malam ni dulu selalu tengok, kadang-kadang tengok, kadang-kadang tak tengok. Terima kasih banyak-banyak. Okay, Sensei baca komen dulu sebelum kita start. Okay.
Muhammad Fadil Sam, konnichiwa. Okey, yes. Okey. Semua okey. Kamarul Bahrin. Kamarul Bahrin. Semua okey, tiada masalah. Arigatou gozaimasu. Wah, internet saya tak kuat hari ni, Aisan. Oh, so carilah tempat yang mana internet yang kuat. Miss Cham. Hai sensei. Hai. Konnichiwa. Okey, Siti Nur Aisyah. Semoga cepat sembuh sensei. Arigatou gozaimashita. Okey, Faris. Faris, okey. Sazris. Sazris, konnichiwa. Okey, Raiha. Konnichiwa minasan. Konnichiwa sensei. Apa pengalaman sensei pergi Jepun? Pak Wan Hazin. Oh, pengalaman sensei pergi Jepun kalau cerita malam ni tak habis. Okey. Sensei, tengoklah live sensei setiap minggu. So, saya akan share sikit demi sedikit. Hana Linasan. Konnichiwa sensei. Konnichiwa. Siti Hajar. Sugoi. Tanoshii ne. Hai, tanoshii desu. Zuraida-san. Hisashiburi. Konnichiwa sensei. Konnichiwa. Hai, Izumi-san. Konnichiwa, Izumi-san. Muhammad Saif-san. Konbawa sensei. Konbawa. Boleh tengok dah Aisan. Hai, bagus. Okey, Nur Alisa, lama tak tengok live sensei. Yes, sensei 3 minggu cuti. Tiga minggu. Minggu yang pertama sensei cuti sebab Christmas, minggu kedua sensei cuti sebab tahun baru. Sebab tahun baru sensei rasa orang semua cuti. Sensei pun cuti lah. Dan minggu lepas sepatutnya live tetapi tak dapat live sebab sensei demam. Okey, so that's why tajuk hari ni kita bercerita mengenai penyakit. Okey, Alisa, hai. Tini Zira san, konbanwa. Muhammad Amir san, konnichiwa sensei. Konnichiwa. So, dah 36 tengok live bersama sensei pada malam ni. Minasan, arigatou gozaimashita. Okey, jangan lupa untuk klik like. Bagi love banyak-banyak ke. Share video ni supaya lagi ramai orang tengok live pada malam ini. Yashah! Okey. So, sebelum kita start dengan topik hari ni, sensei nak menjawab beberapa soalan yang dikemukakan. Yang dikemukakan oleh kawan-kawan kita yang tanya dekat sensei. Sensei DM sensei, tanya soalan. Okey. Yang pertama daripada Muhammad Amir Sang. Sensei tak sure sama ada Muhammad Amir Sang join ke tak. Okey, saya nak soalan dia. Saya nak tahu budaya orang Jepun ni macam mana semasa diorang cuti, aktiviti diorang, pesta yang orang Jepun buat dan tempat yang menarik di Jepun. Okey, menjawab soalan kepada Muhammad Amir Sang ini. Okey, ni macam mana? Nak cakap tempat, setiap region, setiap tempat tu mempunyai daya tarikan sendiri. Tapi apa yang sensei boleh ceritakan sini, Jepun dia tarikan dalam empat musim. Setiap musim ni ada aktiviti, ada pesta, ada festival yang menarik. Sebagai contohnya winter, kalau musim sejuk, yang paling seronoknya adalah salji. Orang main snowboard, ada buat yukidaruma. Yukidaruma dalam bahasa Melayu apa? Yukidaruma ni snowball, snowman. Lighting, illumination, lampu, pertunjukan lampu dan sebagainya. Kalau musim bunga, kita ada sakura. So, itu tarikan dia. Sakura, tengok hanami. Okay, and then dia ada apa musim buah yang kita boleh petik buah makan secara unlimited, hodai dia panggil. Okay, and then kita ada musim panas, kita ada hanabi iaitu fireworks. So siapa yang pergi Jepun pada musim panas wajib tengok fireworks, itu. Dan musim luruh, dia ada daun-daun lah yang semua warna kuning, warna merah dan sebagainya. Dan musim panas juga, saya ulang balik, musim panas dia ada bon odori, ada tarian dan sebagainya. Okey. Hai, okey. Sekejap, saya ramai yang komen. Okey. Isis Utel, hai konnichiwa. Konnichiwa sensei, konnichiwa. Adib-san, konnichiwa. Konbawa, okey. Hazik-san, konnichiwa sensei, konnichiwa. Zara-san, sensei dah makan? Belum lagi makan, nak belanja. Syahidah Munira-san, konnichiwa sensei, konnichiwa. Muhammad Saif, saya kat Jepun ni sensei, tak pandai cakap Jepun. Dah 3 bulan kat sini. 3 bulan tak kat Jepun, tak pandai cakap Jepun. Paksa diri berjumpa dengan orang Jepun dan bercakap bahasa Jepun dengan orang Jepun, okey? Izo-san, konbanwa. Okey, Raipunya Raipu, arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu. Norman, apa jenis penyakit yang sensei nak beritahu ni? Yes, tunggu sekejap. Sebelum kita tunggu ramai orang join live bersama pada malam ni, jangan lupa share. Sensei akan terangkan penyakit-penyakit dalam bahasa Jepun. It Iris-san, sekarang ni musim sejuk kan Malaysia? Yes, mungkin sejuk. So, that's name. Okay, Muhammad Kornain, konnichiwa. Nihongo desu. Konnichiwa sensei, konnichiwa. Okay, mungkin panas, ada carnival. Yes, korang pun boleh, siapa yang pernah pergi Jepun, boleh share pengalaman korang kat bawah ni. Apakah yang best dekat Jepun, masa musim ni korang pergi, musim apa? And then, apa yang best? Hai, Zaini-san, konbanwa. Oh, hisashiburi desu ni. Hai, hisashiburi desu. Hai,
Putri Sang, konbawa. Sakura Sang, konbawa. Hai. Okey, itu soalan yang daripada Muhammad Amir Sang. Okey. Okey, next. Sahidah Sang nak tanya. Sahidah Munira Sang. Okey, dia tanya. Saya cara nak doa kebaikan dan kesihatan dalam bahasa Jepun. Okey. Biasa diorang ucap apa, ya? Dan sedikit pengetahuan budaya daripada refleksi badan sekiranya kita berkunjung ke sana dan apa bahasa badan yang perlu diambil. Diambil maklum. Okey. Sensei rasa soalan ni nak bertanya mengenai body language. So, mengenai body language ni, Sensei dah pernah buat live sebelum ni. Korang boleh tengok balik live Sensei yang ke yang sebelum-belum ni, ada Sensei ceritakan mengenai body language. So, itu dekat Jepun sangat terkenal dengan body language. So, korang boleh buat. Okay, hari ni kita kebaikan dan kesihatan. Sensei dah cerita pasal kesihatan pada malam ni. Okay? Okay, itu soalan kedua. Dan soalan ketiga sebelum kita start hari ni. Boleh ya, Sensei jawab lagi satu soalan. Ha, soalan ketiga, soalan next kita Sensei akan jawab minggu depan lah. Okey. Soalan ketiga, cakap mata. Sementara itu korang jual komen dekat bawah apakah pengalaman ke pengalaman best korang semasa pergi Jepun. Okey, soalan ketiga ni sangat saya rasa korang semua bertanya. Okey, soalan dia daripada Mat Rohim. Mat Rohim Sam ada tak sekarang ni? Kalau ada komen dekat bawah, ya, saya ada. Soalan dia adalah kenapa orang Jepun tak suka cakap luar? Maksudnya tak suka cakap English, tak suka cakap Cina, tak suka Malaysia dan sebagainya. Okey. Yang ini, okey. So, that's it. Kenapa diorang tak cakap bahasa lain kecuali bahasa Jepun? Perkara ini sama juga dengan orang Cina. Apa, orang Cina tanah besar lah. Cina tanah besar. Kenapa diorang tak cakap bahasa lain kecuali bahasa Cina? Sebenarnya, kita boleh refer balik sejarah lepas. Okay, sejarah lepas seperti Cina dan Jepun, diorang tak pernah dijajah. Faham tak? Macam Malaysia, macam Filipin, macam Thailand dan negara-negara lain pernah dijajah oleh, macam kita pernah dijajah oleh banyak negara, ada Inggeris lah, okay, ada Inggeris, apa lagi, Belanda yang jajah Malaysia. So, itu ada pengaruh-pengaruh bahasa kita dah belajar daripada dulu lagi, zaman nenek moyang kita. Macam Jepun, diorang tak pernah dijajah. So, bahasa yang diorang ada hanya bahasa Jepun. So, sebab itulah sampai sekarang pun macam susah sangat nak jumpa orang yang boleh cakap bahasa selain bahasa Jepun, English dan sebagainya. Tapi sekarang Sensei rasa diorang dah open mind, dah terbuka kepada negara-negara lain dan banyak juga orang Jepun belajar bahasa lain supaya diorang nak develop lah dan terbuka dengan negara-negara lain. Okay, jom jawab soalan Mak Rahim. So, insyaAllah kalau korang ada apa-apa soalan juga boleh DM Sensei. Sensei akan jawab semasa live. Okey, Faris Arif Sang, konbawa Anwar Sensei. Ohisashiburi desu. Okey, Norma Sang komen, Akihabara is the best place for otaku. Oh, apa yang ada dekat Akihabara yang menyebabkan Norma Sang cakap best sangat dekat Akihabara untuk otaku? Raya Sang, pengalaman saya yang best dapat tengok Mapel. Okey. Lift musim autumn. View pun lawa merah-merah. Okey. Arif Mamat, watashi wa kaze o kimasu. Okay. Norman, high school girl call me Oni-chan. Okay. Musim sejuk best, first time dapat tengok salji. Yes. Okay, first time dapat tengok salji. So, kepada live pada malam ni, saya akan masuk topik hari ni. Itu topik hari ni adalah 7 penyakit dalam bahasa Jepun. Topik ni dipilih kerana malam ini sekarang adalah musim demam. Musim berpenyakit. Sampai sekarang Sensei dah sihat sikit. Dah demam, dah tak ada. Cuma sesama sikit. Okay. So tajuk ni 7 penyakit dalam bahasa Jepun. Korang semua dah ready untuk tajuk malam ni? Kalau ready komen Yosha ke orang. Supaya Sensei tahu korang dah ready untuk masuk topik live pada malam ini. Okay. Terima kasih kepada yang tengok live. Terima kasih kepada yang tengok live pada malam ni. Okay. Jangan lupa seperti biasa saya cakap, kita like, share supaya lagi ramai orang dapat manfaat live bersama Sensei pada malam ni. Okay. Dah, Yosha, itu sahaja bos orang yang komen. Farhani Azmanang, hello Sensei, hello. Nadira Isman, konbawa Sensei, sorry lambat, dah jumpa dah start apa. Farhani Azman, Yosha, okay, Alisa Yosha, okay. Yes, okay, semua dah Yosha. So kita boleh masuk tajuk pada malam ni. Okay, tajuk malam ini sangat simple. Hanya korang perlu dia memerlukan daya penghafalan sedikit. Sisi akan share 7 penyakit dalam bahasa Jepun. Okay, Nadia Sang, Yosha.
Syah, bukan Gosha, Yosha. Yosha itu seorang Zahra Tisa Sam. Okey. Saif Sam, Yosha. Okey. So, penyakit. Adam pun nak belajar pasal ni pun. Hai, Adam, jom belajar pasal ni pun Adam. Hai. Okey, contoh mata, saya buka slide. Okey, sebelum kita pergi kepada tujuh penyakit pada malam ini. Okey, sebelum itu saya nak tahu apakah sakit? Apakah penyakit? Apakah six dalam bahasa Jepun? Boleh komen. Siapa yang tahu? Boleh jawab tolong sensei. Tolong sensei jawab. Sebelum sensei jawab soalan ini. Okey, penyakit dalam bahasa Jepun. Apakah sakit dalam bahasa Jepun? Okey. Kepada yang yang dah share video ni, terima kasih banyak-banyak. Okey. Sensei sangat menghargai segala apa yang korang buat dekat sensei? Apa yang korang buat dekat sensei? Korang buat apa? Apa yang yang selama ni korang sokong dan support cakap Jepun? Okey. Hai. Hana Aisa. Okey, Itai. Sakit Itai. Silap eja. Okey. Bioin. Bioin tu hospital. Bioin. Bioin hospital. Itai. Okey, bukan sakit, penyakit. Sisi saya tulis. Dia bukan sakit. Sakit Itai, penyakit. Apakah sick? Sickness. Sickness is okay, sick. S-I-C-K. Apakah penyakit dalam bahasa Jepun? Semua cakap Itai yo. Itai. Hai, Itai desne. Cho Itai desne. Hai. Okey. Mungkin korang tak dapat tangkap. Penyakit yang saya nak cakap adalah Bioki. Bioki. Okey, bioki. So bioki adalah sick, penyakit ataupun sakit lah, bioki. Bukan sakit, sakit itai. So penyakit. Okey. Sakit itai, always sokong. Arigatou gozaimasu. Okey. So penyakit adalah itai. Penyakit, penyakit adalah bioki. Sakit, rasa sakit itu adalah itai. Rasa sakit adalah itai, penyakit ataupun sick is bioki. Okey, korang boleh ingat bioki. So first perkataan pada malam ni adalah bioki. Bioki. Okey. Next, yang kedua. So ini adalah perkataan yang kita akan guna nak tanya what happened? Apa yang berlaku dekat kamu? Nampak dia tak sihat, nampak dia sakit perut ke apa sebagainya, kita akan tanya, what's wrong with you ataupun what happened? Kenapa dengan kau ni? Macam itulah, okey. Hai, okey. So, bioki dah start. Okay, so kita nak tanya apakah perkataan yang kita akan selalu tanya. Contoh normal kita tanya, minasan, ogenki desu ka? Sihat ke? Sekarang kita tanya, what happened, what's wrong? Kenapa dengan kau ni? Macam tak sihat je. Okay, so dia ada satu perkataan, satu phrase bahasa Jepun untuk bertanyakan seseorang jika seseorang itu tengah sakit, tengah keadaan yang tak selesa lah, kena sakit. Yes, okay. Okay, what's wrong with you? So, contoh saya tanya, minasan, o genki desu ka? Korang boleh jawab, genki desu, genki janai, genki dewa arimasen. Tapi saya nak tanya, kenapa dengan kau? What happened to you? What's wrong with you? Okay, so korang kena hafal perkataan ni. Ini is very normal. Korang kena jumpa sensei dekat sensei. Korang kena jumpa doktor, Isha, Isha. Ataupun sensei, dia panggil sensei juga. Isha, dia panggil sensei. Sensei, Isha adalah doktor dalam bahasa Jepun. Dia akan tanya perkataan ini. Do shimashita ka? Do shimashita ka? So, perkataan ini membawa maksud, what's wrong? What happened to you? Kenapa dengan kau? So, apa yang berlaku dekat awak hari ini? Okay? Kenapa awak datang klinik? Do shimashita ka? Okay? So, kalau apabila orang menyebut ataupun perkataan ini keluar, do shimashita ka? Dia akan bertanyakan dekat seseorang yang tengah sakit. Tengah mengalami kesakitan. Tengah sakit ke, patah kaki ke, sakit lutut ke, apa semua ke, sakit kepala ke, sakit perut ke. So, korang boleh guna perkataan do shimashita ka? So, cara baca dia bukan do u, dia baca dia panjang. Do, kalau dia u kat sini maksudnya do shimashita ka? Pernah belajar minggu lepas, sensei ajar macam long vowel apa semua. So, do shimashita ka? Hai, do shimashita ka? Okay? Jangan lupa ya. So, yang live bersama sensei pada malam ni, ada buku nota tak tulis? Ataupun screenshot? Aku setiap kali keluar slide, sensei akan tunjuk slide. Korang screenshot. So, boleh simpan dekat sini. Do shimashita ka? Okay? So, yang mungkin ada yang first time tengok live sensei pada malam ni. Yes, malam ni merupakan live yang pertama untuk 2018. Tetapi, live yang ke-34 dah. Dah 34 sensei live. Okay, yes, ayat ini hanya untuk bertanyakan seseorang apabila orang itu tengah sakit sahaja. Okay,
Doshimashitaka. Okay. So, hari ini yang first penyakit yang saya akan perkenalkan dekat korang ataupun perkataan full sentence yang apabila orang tanya dekat korang, susun-susun tanya dekat korang semua, Doshimashitaka, kenapa? What happened? What's wrong? Korang nak cakap contoh yang pertama, saya akan tunjuk gambar. So, korang guess, apakah penyakit ini? Yes. Okay, yang pertama gambar ini. Apakah yang berlaku dekat wanita, dekat perempuan Jepun ini? Ha. Doshimashitaka. So, apa yang telah berlaku kepada wanita ini? Okay. Okay, dalam komen, aku dah SS. SS tu apa? SS. Ayat ini hanya boleh untuk macam panjang sebenarnya. Okay. Okay, haha, kaze, okay, netsu, ma. Apakah maksud netsu? Ada orang tak faham maksud netsu. So, sekarang ni saya nak korang tulis komen kat bawah, penyakit dalam English ataupun bahasa Melayu pun tak apa. Okay, demam, yes. Rahat cakap demam. Demam, pregnant. Pregnant dikatakan kat kepala sekarang ni macam ni. Biasa kalau orang buat kat sini kepala ataupun kita buat macam ni kan. Bermaksud kita akan cakap demam haid. So sekarang ni yang demam. So that's net, haid demam, that's headache. Sakit kepala macam ni, sakit kepala rasanya. Kalau macam ni biasa demam, okay? Demam dalam bahasa Jepun adalah netsu ga arimasu. Netsu ga arimasu. Netsu ga arimasu. Okay, saya ulang lagi sekali. Minasan. Netsu ga arimasu. Netsu ga arimasu. Netsu ga arimasu. Okay, repeat to after me. Cuba try sebut selepas yang saya sebut. Netsu ga arimasu. Okay, so demam atau fever. Demam. Bukan pening, demam panas, fever. Okay, maksud dia pula dalam bahasa Jepun adalah netsu ga arimasu. Netsu ga arimasu. So contoh sensei tanya, doshimashita ka? Kalau korang demam cakap, netsu ga arimasu. Sensei, netsu ga arimasu. Sensei, netsu ga arimasu yo. Hai, atama ga guru-guru. Guru-guru desu ne. Okay. Hai, netsu ga arimasu, demam, fever, okay? So, itu yang pertama. Sangat senang, kan? Sangat senang. Netsu. Kalau cakap netsu, dia ada maksud lain. Kau kena cakap netsu ga arimasu. Netsu ni maksud dia haba tau. Maksud dia ada haba. Maksud dia arimasu ni ada. So, maksud dia ada haba. Ada haba. Ada panas. Ada haba pula. Netsu is panas boleh juga. Netsu. So, ada panas. So, maksudnya demam panas. Okay? So, next. Okay, yang kedua. Yang ini baru kita boleh cakap tadi demam. Yang ini dia lain sikit. Yang kalau demam macam ni kan, kita buat kepala atau macam ni. So ini apakah maksud ni? Kalau kaze tu apa? Yang kaze tu nanti. Kaze tu nanti. Ana tahu ada segak arimasu ka? Iya, arimasen. Mo naurimashita, that's it. Kecuali ada sesama sikit. Okay? Okay, kaze bukan masuk angin. Yes. Oh, korang ni advance lah. Sensei tanya melain, korang tanya. Okay, sakit kepala. Raya Hassan cakap sakit kepala. Okay, Raya Hassan cakap sakit kepala. Okay, sakit kepala dalam bahasa Jepun. Apakah sakit kepala dalam bahasa Jepun? Tadi korang ada sebut kata sakit, betul tak? Sakit maksudnya itai. So, apakah kepala? Apakah sakit? Sakit atau apa kepala? Apakah kepala dalam bahasa Jepun? So, cara dia, kepala, yes. Okay. Audria-san, hai. Okay. So, maksudnya, dalam bahasa Jepun untuk cakap headache, sakit kepala adalah atama ga itai desu. Atama ga itai desu. Okay. Normally, perkataan dekat belakang, dia akan berakhir dengan mas atau desu untuk menunjukkan ayat itu formal, menunjukkan ayat itu polite. So kalau korang cakap dengan kawan korang boleh lah atama ga itai. Kalau dengan sensei ataupun dengan orang yang kita hormat, kena ada desk, kena ada mask kat belakang. So atama ga itai, yes. So ulang saja, ulang. Atama ga itai desu. Atama ga itai desu. Okay. Atama ga itai desu. So itu penyakit yang kedua kita belajar hari ini. Ya. Yosha. So korang boleh, okay. Atama ga itai desu. Semua cakap atama ga itai desu. Okay, bagus. So, kalau orang tanya, sakit kepala, doshimashita ka? Kenapa? What happened? What's wrong? Atama ga itai desu. Atama ga itai desu. Okay? So, boleh guna. Okay, Syafiqah-san, konnichiwa, sensei, konnichiwa, baru join ke live. Okay, yang baru join,
Yang baru join, terima kasih banyak-banyak. Seperti biasa kita live setiap hari Isnin jam 9 malam. Okay. So next, yang ketiga, penyakit yang ketiga dalam bahasa Jepun adalah so ini korang ramai yang tahu. Okay, ramai yang tahu. Okay, kita tengok. Dia pegang perut. So apakah perut dalam bahasa Jepun? Yang sakit perut. Sakit perut, stomach ache. Okay. Okay, so yang baru join pada malam ini, terima kasih banyak-banyak. Jangan lupa untuk klik like, klik share. Okay, kalau ada masalah video ke audio ke, beritahu kat Sensei supaya Sensei boleh betulkan. Kadang-kadang line internet biasalah masalah. Okay, ke adakah gastrik tu? Oh, saya pun cakap gastrik. Okay, Norman, kalau boleh tulis dalam memaji. Okay, idealis, Norman. Dia tulis balik apa yang saya tulis kat slide tu. So kalau siapa yang tak faham apa Norman tulis, tengok balik apa yang saya tulis. Okay. Hai. Yang ketiga, penyakit yang ketiga, kalau sakit perut, sakit perut, stomach ache. Onaka ga itai desu. Okay. Onaka ga itai desu. Tadi kita belajar atama ga itai desu. Next is onaka ga itai desu. Sakit perut, sakit kepala. Okay, yang pertama tadi kita belajar netsu ga arimasu, sakit demam. Dah ada demam. Okay, netsu ga arimasu. Okay, onaka ga itai desu. Onaka ga itai desu. Haja-san, konnichiwa. Sensei, kalau sakit kepala tapi bukan edesh, pun punya utama ga itai desu. Contoh sakit ni sakit kena pukul ke punya. Kalau kena pukul pun kita boleh cakap atama ga itai desu. Atama ga itai desu boleh juga macam kita kena pukul dengan orang tu sakit kan. Kata terhantuk apa kan. Atama ga itai desu. Itu pun boleh masuk. So dia tengok situasi lah. Okay. Slide mana? Sensei saya nak tunjuk muka sensei. Kejap, otak pun dia tengok slide terus. Okay. Yang ketiga penyakit dia lah onaka ga itai desu. Okay. Onaka ga itai desu. Next. Okay. Hai. Okay. So yang okay, kau nak belajar lagi tak? Sekarang tiga, saya tinggal lagi empat penyakit dalam bahasa Jepun pada malam ni. Okay, empat penyakit. Okay, setakat ni ada soalan. Kalau ada soalan, boleh komen dekat bawah. Saya akan jawab soalan-soalan korang. Selain daripada apa yang kita belajar malam ni pun, insyaAllah saya akan try cuba jawab. Okay, kalau boleh. Kalau boleh jawab apa semua. Okay. Hai, okay. Okey. Yang keempat. Kita teruskan penyakit yang keempat. Haraga itai desu. Haragatatsu. Hara tu bukan perut. Hara tu maksud lain. Okey. Maknanya belakang sama ga itai desu. Hai. Atama ga itai desu. Onaka ga itai desu. Yang ketiga pun, yang keempat pun sama juga. Dia tengah sakit apa sekarang ni? Okey, kita boleh tengok kat sini. Tadi kita Sharifah Hanasam, kumbawa. Kita dah 30 minit live pada malam ni. Okey. 30 minit dah sesi dah live pada malam ni. Okey. Selamat. Okey. So, penyakit yang keempat pada malam ini adalah gigi. Sakit gigi. Yes, sakit gigi. Ramai orang tanya soalan yang pelik-pelik juga kan. Cirit bilik sensei. Kuchi ga itai. Kuchi adalah mulut. Okey, kalau sakit gigi adalah ha bermaksud gigi. So ha ga itai desu. Okey. Ha ga itai desu. Ha ga itai desu. Okey, sakit gigi adalah ha ga itai desu. Okey. Ha ga itai desu. Ne. Okey. So tadi kita belajar atama ga itai desu. Onaka ga itai, sakit perut. Ha ga itai desu. So itu sangat senang. Kalau kita sakit tangan, te ga itai desu. Kalau sakit-sakit semua kita tambah apa benda yang kita sakit, kita boleh cakap itai desu kat belakang. Itu saja. Okay. So saya rasa kalau ada apa-apa soalan, komen dekat bawah. Yes, sesama dengan demam guna perkataan yang sama kita say kaze. Okay. Kita akan masuk yang perkataan kaze lepas ni. Sabar. Okay, sabar dulu. Okay, cepat mati. So, ha ga itai desu. So, perkataan yang kita belajar hari ini, cepat mati, sensei nak tunjuk dekat korang satu benda. Cepat mati. Okay, so ada apa-apa soalan, komen dekat bawah.
Sensei akan try jawab soalan korang, okey? Tak semestinya perkataan sakit saja. Selain daripada perkataan sakit pun boleh. Okey, sekarang ni ada orang tanya pasal perkataan cirit bidik. Apakah cirit bidik dalam bahasa Jepun? Ada yang tahu tak? Apakah cirit bidik dalam bahasa Jepun? Complicated juga eh. Kadang-kadang kita boleh guna kita boleh macam siapa komen? Ada yang komen tadi dia Gary, okey? So kalau kita nak cakap kita cirit bidik kita boleh guna perkataan Gary. Gary maksudnya cirit bidik lah. Gary, okey? Okay, sensei memang ada gak ke? Yes, memang ada gak. Dia memang ada gak, partikel gak tu. So setakat ni korang belajar atama, let's gak rimas, atama gak itai des, ha gak itai des, onaka gak itai des. Okay, so next. Yes, okay, so setakat ni menjawab soalan korang. Okay, contoh mata, laju ke? Okay, next. Penyakit yang kelima pada malam ni, yes, penyakit yang kelima pada malam ni kita boleh tengok kat sini. So orang itu pakai mask. So pakai mask kat Jepun ni boleh dikatakan menjadi satu culture kat diorang. Sebenarnya pakai mask ni ada banyak sebab lah. Biasanya dia akan pakai mask ni pada musim musim nak masuk musim bunga, mostly musim bunga. Kenapa diorang cakap ada the bunga tu? Dia bunga yang berterbangan menyebabkan dia rasa selma. Kadang-kadang biasa kalau dia batuk semua dia pakai mask lah. Supaya tidak untuk mengelak daripada virus itu. Mengelak daripada virus itu sampai kepada orang lain. So that's why dia pakai mask. Tetapi dekat negara lain apa jarang lah orang pakai mask. Kat Jepun lah macam dia kaca dia orang untuk pakai mask. Okay, so next yang kelima, penyakit kelima. Korang tengok gambar ni. Okay, confused sama ada sesama ke batuk. Yes, saya sangat confused sama ada sesama ke batuk. Okey, yang ini batuk. Okey, seki ga demas. Seki ga demas. Seki maksud batuk. Okey, seki ga demas. Demas ni bermaksud keluar. So batuk keluar. Macam itulah. So maksud dia batuk. Okey, seki ga demas. Okey. Yes, Aida sang. Seki ga demas bermaksud batuk. Okey, seki ga demas bermaksud batuk, okey? So korang boleh komen dekat bawah apa-apa soalan juga, okey? Cerita kalau korang demam biasanya apa punya adakah korang cuba korang share dekat sensei sedikit tips-tips untuk mengelak demam. Tips-tips mengelak demam, apabila korang demam, apa yang korang buat? Terus makan Panadol ke macam mana ke? Kalau sesama, apa yang selalu korang buat? Sini sekarang sesama. So, bagi tahu cincin macam mana untuk pulihkan sesama ni, pulihkan. Okay. Cina pun pakai mask juga, memang. So, ada scar. So, sini tak sure Cina pakai mask ke tak. Okay, sebab tak pernah sampai Cina. Cina tu transit je, tak pernah sampai Cina lah. Okay, macam mana cakap batuk saya belum pulih? Mada sekigat demas. Cakap je sekigat demas. Mada arimas. Sekigat demas. Mada naurimas kan? Tak sihat. Okay, minum air 3 liter. Oh, minum air 3 liter. Itu bukan setiap, walaupun tak sakit pun korang kena minum ke sepatutnya. Okay? Hai, okay. So, itu penyakit yang kelima. Makan ubat batuk. Minum air masak 3 liter. Kalau, pada sini saya rasa itu untuk setiap hari korang kena minum air 3 liter, betul lah. Okay, so next next ini yang penyakit yang korang sebut dari tadi dari sini. Okay, apakah penyakit ini? Apakah penyakit yang keenam? Yang pertama kita belajar pakai atama ga itai, yang kedua kita belajar ga yang pertama kita pakai netsu ga arimas, yang kedua atama ga itai des, yang ketiga onaka ga itai des, keempat ha ga itai des, kelima kita belajar sekigat demas batuk, dan keenam sesama. Yes, sesama. So apakah sesama dalam bahasa Jepun? Korang tahu tak apakah sesama dalam bahasa Jepun? Dari tadi korang sebut kaze lah apa semua, okey? So sesama dalam Jepun adalah kaze o hikimas. Kaze o hikimas, okey? Jadi P to after me. Kaze o hikimas. Kaze o hikimas. Kaze o hikimas, okey? So kaze ni ramai yang cakap maksud dia angin. Yes, maksud dia angin. So kaze o hikimas ni membawa maksud
flu ataupun selsema, okey, flu ataupun selsema, okey. So itulah maksud dia, banyak minum air masak kalau demam, nak minum air kelapa pun okey. Oh, teh hijau sah, okey. Ada tak mas? Hikimas. Hikimas memang dia satu set. Ha. So penyakit-penyakit yang saya ajar hari ni memang ayat dia satu. Dia satu set. Ha, satu set. Dia memang satu ayat macam tu. Kaze o hikimas atamaga itai des, okey. So jangan tanya sisi kenapa dia macam tu. Memang dia memang macam tu. Okey, kaze o ikimas, okey? Kaze o ikimas. Hai, okey? Yes, kaze maksud dia angin. Wind, okey? So penyakit yang kelima, kelima pula. Yang ketujuh yang terakhir pada malam ini, sensei cuba try cari gambar yang boleh nampak ni, ini, tapi susahlah. Tak tahu kalau faham tak apa gambar ni tunjuk sebenarnya. Kalau tak faham, komen sisi tak faham pun gambar ni. Gambar ni menunjuk apa pun sisi tak faham. Ha. Kalau gambar ni tak faham, sisi teruslah tunjuk apakah penyakit tersebut. Okey? Okey. Kamikaze. Kamikaze. Yes. Kamikaze. Kamikaze bukan bunuh diri. Tu kamikaze kan? Bunuh diri. Okey. Ada maksud lain jugalah. Okey? Hai. Okey. So, apakah penyakit yang seterusnya ini? Ha, ini wakanai, tak faham. Okey. Oh, suara Azam baru join dan nak habis dah Azam. Cih, dah nak habis. Dah ketujuh dah. Kita belajar tujuh penyakit hari ini. Okey. So penyakit yang ketujuh, ha, inilah Kimochi ga warui. Yes. Okey. Kimochi ga warui. Yes. Okey. Warui, perkataan warui ni korang tahu sensasi warui maksud dia tak elok, maksud buruk, maksud dia itulah tak eloklah maksud dia. Okey. Yang saya ajar ni kalau ada des, mas, hikimas, mas muka belakang macam ada formal. Macam sketch, orang selalu guna lah. Okay? Kimochi ga warui des. Kimochi ga warui. Kalau cakap kawan tak ada des lah kat belakang. Okay? Kimochi ga warui. Apakah maksud kimochi ga warui? Yes. Minasan. Siapa yang faham apakah maksud kimochi ga warui? I don't feel well. Okay? Kimochi ga warui maksudnya not feeling well. Not feeling well. Maksudnya contoh macam rasa tak selesa, tak selesa, tak sedap badan ke, apa ke, apa semua. Okay? So, itulah tujuh penyakit yang saya terangkan pada malam ni. Okay. So, siapa boleh komen dekat bawah. Komen dekat bawah ketujuh-tujuh penyakit. Supaya macam contoh macam Suhaila Sam baru join pada malam ni. Supaya membantu kawan-kawan yang baru join live. Yang terlepas, yang pertama, yang kedua, yang ketiga. So, boleh tak korang boleh komen dekat bawah. Okay. Kimochi ni bermaksud feeling, perasaan. Bukan emosi. Emosi lain. Okay? Kimochi adalah feeling. Perasaan. So, maksudnya feeling waru ni tak elok lah. Perasaan yang tak elok. Rasa tak best. Okay? Badan tak sedap. Okay? Tak sedap hati. Tak sedap hati kan? Kimochi ni perasaan. Tak sedap hati tu boleh lah juga. Tapi biasanya rasa tak sedap badan lah sebenarnya. Okay? So, boleh tak komen dekat bawah, senaraikan ketujuh-tujuh penyakit dalam bahasa Jepun yang sensei ceritakan, yang sensei bagitahu. Okay? Hai, repeat to onegashimasu. Okay, yang pertama, sensei repeat eh. Sensei, yang pertama, penyakit yang pertama adalah kita belajar apa? Fever, demam. So, demam adalah netsu ga arimasu. Netsu ga arimasu. Okay, netsu ga arimasu. Yang kedua, kita belajar sakit kepala. Sakit kepala, atama ga itai desu. Atama ga itai desu. Okay, yang ketiga, kita belajar sakit perut. Sakit perut. Sakit perut adalah onaka. Onaka ga itai desu. Okay, boleh tak komen dekat bawah, senaraikan ketujuh-tujuh tu membantu kawan-kawan lain. Onaka ga itai desu. Okay, next, kita belajar sakit gigi. Yang keempat, haga itai desu. Haga itai desu. Okay? Yang kelima, kita belajar batuk. Batuk. Seki ga demasu. Seki ga demasu. Okay? Seki ga demasu. Okay, yang keenam. Yang keenam kita belajar apa? Yang keenam tadi? Yang keenam, flu. Kaze o hikimasu. Kaze o hikimasu. Okay? Kaze o hikimasu. Okay? Yang ketujuh, kimochi ga warui. Yes. Kimochi ga warui. Yes. Maksudnya not feeling well. Okay, cakap kimochi bukan maksudnya, itu kalau kita cakap kimochi gai. Tapi kadang-kadang bila dia shortcut kan, dia cakap kimochi, kimochi maknanya dia feeling good lah. Tapi kalau ada kimochi gak warui, not feeling good lah. Sebab warui ni masih tak elok, tak bagus. Okay. Oh, tak ada orang ingat lah ketujuh-tujuh penyakit yang saya senaraikan. Tak ada orang nak komen dekat bawah. Oi. Okay, yes, okay. Okay, next.
Okey, so itu tujuh ketujuh-tujuh penyakit yang kita belajar pada malam ini. Korang nak tambah lagi? Ada lagi penyakit-penyakit lain? Cuba senaraikan penyakit-penyakit lain yang korang nak tanya kat sensei. Sebab sensei rasa ada lagi penyakit-penyakit lain yang korang tak tahu sebenarnya. So baru tujuh. Takkan tujuh je penyakit yang ada, ada penyakit-penyakit lain, betul tak? Okey. Sadatusang. Arigatou gozaimasu. Netsu ga arimasu. Atama ga itai desu. Okay, sensei pin komen ni. Okey. Supaya boleh belajar. Okey. Syahadatusang. Nikonensang. Farhanisang. Arigatou gozaimasu. Okey. So siapa yang baru join live pada malam ni, boleh tengok komen yang sensei pin kan kat atas tu. And then terima kasih kemana join live pada malam ni. Okey. Sensei akan bagi omaket. Yes, bonus. Bonus. Hidung berdarah. Hidung. Kazunari, nodo ga itai des. Yes, nodo ga itas. Nodo ga itai des maksudnya sakit tekak. Kalau siapa-siapa sakit tekak, boleh cakap nodo ga itai des. Nodo ga itai des. Okey. Terhijau sama. Arigatou gozaimasu. Okey. Hanaji. Yes, hidung berdarah adalah hanaji. Hanaji des. Dia ada perkataan hana campur chi. Bila gabung jadi hanaji. Hanaji des. Okey. Hai, okey. Desne kimochi ga wari des. Desu ga arimasu. Arigatou gozaimashita. Saya ada kanji kanji lagi. Bagus lah korang ni. Saya ada kanji kanji semua. So, omake pada malam ni. Saya nak ceritakan. Okey, yang pertama adalah samuki ga shimasu. Okey. Samuki ga shimasu. Ada orang faham tak perkataan samuki ga shimasu? Okey, samuki ga shimasu ni sekarang pun kita boleh gunilah perkataan ni, samuki ga shimasu. Samuki ga shimasu, samuki ga shimasu. Okey. Samuki ga shimasu maksud cold, sejuk. Sejuk samuki ga shimasu, menggigil-gigil. Bila sejuk kita menggigil-gigil, menggigil-gigil, bergetar-bergetar macam menggigil lah sebenarnya. Okey. Cold bermaksud samuki ga shimasu. Okey. Saya tak nampak slide. Okey, tak nampak slide. Samuki ga shimasu. Okey. Samuki ga shimasu bermaksud cold. Bermaksud cold. Okey, nampak slide sekarang? Sensei, diabetes dan darah tinggi macam mana? Oi, korang punya soalan. Okey, diabetes darah tinggi, guys. Okey, sensei. Kalau sawan. Oi, soalan sawan sawan. Okey. Tapi sebelum tu, samuki ga shimasu. Macam ni, ejak ni tadi sensei terlupa nak tunjuk slide. So korang tak tahu. Okey. Samuki ga shimasu. Samuki ga shimasu maksudnya gol. Gol menggetar. Bergetar-getar. Okey. Amelia-san, konnichiwa. Konnichiwa ni sensei nak habis dah. ada orang tanya sekejap sensei. Banyak perkataan-perkataan yang susah juga nak jawab. Kalau cancer, kalau cancer dalam bahasa Jepun, cancer biasa dicakap gang, gang, G-E-N, gang. Apa-apa gang lah. Kalau macam kalau mulut, cakap mulut ada ke cancer mulut? Cancer mulut boleh cakap kucing gang, dia gang-gang. Dia kat belakang biasa ada gang-gang lah, sensei tahu. Okay. Contoh apa lagi yang penyakit korang tanya? Sensei korang tanya diabetes. Ui, diabetes. Sensei jarang guna perkataan diabetes. Contoh mata. Apakah diabetes dalam bahasa Jepun? Uish. Diabetes diabetes. Diabetes. Okay, ada komen. Yes, diabetes maknanya tonio. Dia baca dia tonio bio. To panjang, nio panjang, bio. Bio tu penyakit bio kita dia. Tonio bio. Tonio bio adalah maksud dia penyakit diabetes. Okay, kencing manis. Kencing manis tonio bio. Kencing manis sedang tinggi maksudnya sama kan? Rasanya sama masuk kot. Samu itu, samu itu maksud sejuk. To, bukan to nyo bio. Nah, dia sama dia is to panjang lepas tu nyo. Dia to nyo bio. To nyo bio. Baca dia, okay? To nyo bio, yes. To nyo. Bukan, baca dia bukan to nyo, baca dia to nyo. To nyo, bukan to bio. Okay, takut ada orang salah. Baca sebab dia tulis romaji, Okay. Serangan jantung. Oi, heart attack. Sakit jantung. Sakit jantung pula. Okey, sakit jantung Shinzo bio. Shinzo adalah jantung. So Shinzo bio.
Shinzobio. Oi. Kalau punya penyakit ni, adakah akan diguna sebenarnya? Level tinggi-tinggi semua kan? Penyakit-penyakit ni, okay. Okay, next, Sensei nak bagi yang bonus lagi. Yang itu yang ke-8 tadi, Samukigatsimas. So, yang ke-9, yang macam sekarang Sensei hadapi ni adalah sesama. Sesama ni, sesama kita panggil Kaze-o-hikimas. Tapi kalau keluar running nose, sesama keluar hingus ni, kita panggil Hanamizuga-demas, okay? Hanamizuga-demas. Ui, banyak. Chunibyo, sakit belakang, back pain. Hinzobyo, kompleksnya. Kompleks sangat kau nak belajar ni, okay? So, Hanamizuga-demas adalah run nose dalam bahasa Jepun, okay? Ataupun hingus, keluar hingus. Okay, so yang ke-9, bonus lagi yang ke-10 untuk malam ni. Korang dah cakap tadi, nodo ga itai desu. Nodo ga itai ni maksudnya sakit tekak lah. Kalau korang sakit tekak, korang boleh cakap nodo ga itai desu. Okay, so kita recap balik apa yang kita belajar pada malam ini. Okay, apabila kita sakit, kita nampak orang tu sakit, kita nak cakap, nak tanya orang tu kenapa berlaku dekat korang, guna perkataan do shimashita ka, what happened to you, what happened, what's wrong, okay, kenapa dengan kau ni, okay, so do shimashita ka, okay. Dan perkataan penyakit ataupun sick dalam bahasa Jepun adalah byoki, okay. So, kita belajar pertama adalah fever, netsuga arimasu, okay. Yang kedua kita belajar atama ga itai desu, sakit kepala, atama ga itai desu. Yang ketiga, onaka ga itai desu, sakit perut, onaka ga itai desu. Yang kelima, yang keempat kita belajar haga itai desu, sakit gigi, bermaksud gigi, so sakit gigi. Okay, seki ga demasu, bermaksud batuk, seki ni batuk, keluar, dia demasu maksudnya keluar, so batuk tu keluar lah. Okay, yang keenam kita belajar kaze o hikimasu, maksudnya flu, sesama, kaze o hikimasu. Perkataan kaze itu membawa maksud angin, wind. Okey, yang ketujuh kita belajar kimochi ga warui desu. Bermaksud not feeling well. Kimochi bermaksud feeling. Kimochi maknanya okey, kimochi yang best. Kimochi ga ii desu, okey. Kalau kimochi ga warui desu maksudnya not feeling well, tak sedap badan dan sebagainya. So bonus pada malam ini saya bagi tahu samukigatsimasu adalah cold, sejuk, menggeletar, menggigil, okay, kesejukan. Hanamizuga demasu maksud running nose. Ada orang cakap hana ni adalah hidung, mizu ni adalah air, so maknanya hidung air maksudnya hingus lah, okay, air hidung maksudnya hingus. So hingus keluar, demasu ni keluar, so running nose, itulah maksud dia, okay. And then kita ada Nodoga itai desu. Nodoga maksudnya sakit tekak. So, malam ni ada apa-apa soalan? Boleh komen dekat bawah. So, minasan terima kasih sangat banyak-banyak kerana selalu tengok live sensei. So, yang first time tengok, yang kadang-kadang tengok, kadang-kadang tak tengok, yang selalu tengok setiap minggu tengok, ataupun tengok lepas live ni pun, terima kasih banyak-banyak. Okey, jangan lupa setiap hari Isnin jam 9 malam. InsyaAllah saya akan live selama 1 jam untuk share. Okey, kalau untuk share bahasa Jepun apa-apa saja. Okey, kalau orang ada apa soalan, boleh komen kat bawah, boleh DM sensei. Sensei akan try tanya. Ada lagi soalan yang sensei tak jawab, ada orang tanya, sensei akan try jawab dari semasa ke semasa. So insyaAllah tahun 2018 ni sensei akan start dengan menjawab soalan korang dahulu, yang DM ke apa ke, lepas tu sensei masuk tajuk pada hari tersebut. Okay, so sekarang ni ada soalan juga. Ya, dia dah habis dah, baru buka. Yes, Wahidasan dah habis dah. Okay, Hana bermaksud bunga. Yes, Hana juga bermaksud bunga. Hana bermaksud bunga. Hana juga membawa maksud hidung. Yes. Okay. So, itu sahaja untuk malam ni. Ada beberapa soalan. Jangan lupa siapa yang nak dapat e-book free daripada sensei, boleh klik link yang sensei tunjuk kat bawah dekat tajuk ni.
Saya tahu kat atas ke kat bawah, kat bawah. Ada tajuk kan? Komen klik supaya korang dapat free ebook untuk belajar bahasa Jepun dengan mudah dan pantas. Okey, ada orang tanya sensei bila next intake? InsyaAllah kita akan buka intake. Sensei ada bagi iklankan 20 hari bulan tu. InsyaAllah kita akan buka intake pada bulan 2 ni juga, awal bulan 2. Kita akan buat tour, benda tak official lagi. Sensei akan war-warkan dekat Facebook, so korang follow Facebook Cakap Jepun. Okay, so next akhir bulan 2 ni insyaAllah sensei akan bersama-sama dengan 15 pelajar cakap Jepun yang belajar dengan cakap Jepun, yang tak belajar cakap Jepun pun ada juga beberapa orang. Kita akan pergi ke Jepun selama 6 hari 5 malam ataupun 7 hari sebenarnya, 7 hari 5 malam, sebab 7 hari sebab flight dia tengah malam. Okay, kita akan pergi area Tokyo, kita akan pergi Mount Fuji. Kita akan pergi ramai semua Tokyo tu. InsyaAllah sensei akan buat trip ni sebagai satu trip yang sangat best, bukan travel yang biasa. Tentative dia, ada ramai yang tanya sensei, tentative dia dalam proses. InsyaAllah dalam minggu ini atau minggu depan akan keluar tentative tu. Sensei akan email kepada 15 orang ini. So korang sangat bertuah sebenarnya, sebab sensei bawa really first time, so package tu semua all include, flight include, accommodation include, lunch semua kena include, transportation semua include. So siapa yang nak join trip sensei, insyaAllah sensei akan ada next trip lepas ni. So jangan lupa untuk kumpul duit cepat, kumpul duit dari sekarang. So bila sensei beritahu ada next trip, korang terus boleh join, boleh register. Okay, hai, okay, Kibun Tengkam. Kibun ni bukan prasangka, Kibun ni Kibun, okey, macam mana? Okey, ada soalan ya, saya baca soalan. Dia cakap, contoh, makan ubat, yes. Kalau nak makan ubat, ubat dalam bahasa Jepun adalah kutsuri, okey, kutsuri. Biasa dia tak sebut kutsuri o tabemas, tabemas makan kan. Dia sebut kutsuri o nomimas, dia suruh minum ubat, bukan dia suruh makan ubat. So, kutsuri o nomimas, kutsuri o nomimas. Okey, siapa nak cakap makan ubat dalam bahasa Jepun, kutsuri o nomimas. Okey, contoh lagi perkataan lain yang bila kita guna untuk penyakit ni, kita nak cakap get well soon. Get well soon. Okey, semoga sihat. Kita guna perkataan odaiji ni. Odaiji ni, semoga anda kembali sihat. Odaiji ni bermaksud semoga anda kembali sihat. Get well soon. Okey, odaiji ni. Okey. Apa lagi? Nak suruh makan ubat. Kutsuri o non de kudasai. Kita guna perkataan kudasai kat belakang. Kutsuri o non de kudasai. Please drink, take medicine. Okay. Doki doki waku-waku sapu ubat. Ni mumpul dia. Akhir sapu ubat lah. Itu susah sikit lah. Tak terfikir sampai sapu ubat. Sapu ubat lah. Sapu ubat. Macam mana lah sapu ubat? Sapu ubat. Okey, yang tu sensei tak terlintas sekarang. Boleh tak nanti sensei akan try jawab? Sensei akan try jawab soalan Suhaida Hassan tu minggu depan ke? Sensei try Syari, apakah maksud sapu ubat dalam bahasa Jepun? Ataupun sensei message dekat DM tu seorang ke nanti, okey? Sensei rasa nuru, nurimas. Kutsuyo nurimas. Nurimas ni macam sapu, macam... macam mana macam nurimas? Sapu sensei rasa. Sapu is nurimas. Okay, sensei confirmkan balik benda tu sama ada betul ke tak. Korang main ikut je, kata tak salah kan. Bukan kusuri, is kusuri. Yes, K-U-S-U, kusuri. Kusuri yok nomimas. Ubat mana boleh pakai? Ada ubat yang sapu. Bukan yang pakai, ubat yang sapu. Okay, so itu sahaja untuk malam ni. Terima kasih banyak-banyak minasan. Ada atau gozaimashita tak? Ja mata raishu minasan oyasumi nasai, isumo genki, egao ippai, muki muki desu. Ja minasan arigatou gozaimashita.